kontrak yang disign tak boleh nak tarik diri. Macam mana dia boleh bagi pula? Mungkin ya, mungkin mereka pun faham saya kan. Saya terima kasih juga pihak Astro sebab pertimbangkan permintaan saya. InsyaAllah ada rezeki saya tempat lain nanti. Masalah kita minggu ni lain. Minggu ni Ellie mesti minta untuk tubik daripada kawan Azam. Bukan dia tersikir makan rendok. Minggu lepas memanglah makan rendok. Tapi minggu ni tak ada makan rendok. Okey. Markah memang bau. Tapi dia ada peluang, saya pun tak ada imuniti. Markah kan ada markah. Saya tak ada tunjuk lah. Tapi memang tak bau. Sumpah dia. Nak buka sampai dia. Yes, we have auditor. Tak apalah, nak buat lagu mana. Okay. Tapi saya rasa, Just support plan Ellie lah.